Membantu generasi muda menyedari potensi sebenar mereka menerusi akses kepada nutrisi yang baik dan pendidikan berkualiti. Itu aspirasi utama Marigold Susu UHT bersama Sun Life Malaysia dalam menganjurkan peraduan sahut cabaran realisasi impian yang merekodkan hampir 15,000 penyertaan seluruh negara. Daripada jumlah itu, 23 orang diumumkan sebagai pemenang dan membawa pulang hadiah keseluruhan bernilai RM100,000. Dianjurkan selama 2 bulan dan berakhir 31 Oktober lalu, Majlis Penyampaian Hadiah Peraduan Sahut Cabaran Realisasi Impian disempurnakan oleh Wakil Marigold dan Sun Life Malaysia di Petaling Jaya, Selangor. Dengan menyertai peraduan ini, mereka berpeluang untuk menangi wang tunai dan hadiah sehingga RM100,000. Hadiah pertama kita iaitu RM20,000 pasti akan memberi permulaan yang baik untuk mereka mencapai impian mereka. Matlamat Sun Life Malaysia ialah untuk menolong customer kita mencapai kebahagiaan dan keselamatan kewangan seumur hidup dan juga menolong mereka untuk hidup dengan lebih sihat dan bahagia. Dengan itulah kita bekerjasama dengan Marigold untuk sama-sama menolong customer kita untuk mencapai objektif itu. Dalam pada itu, menerusi inisiatif khidmat masyarakatnya membesar dengan setiap cabaran, Marigold bekerjasama dengan Program Perumahan Rakyat PPR untuk mengedarkan 43,000 pek susu UHT-nya bernilai RM70,000 kepada lebih 8,000 keluarga B40 yang mempunyai anak kecil. Marigold sedang dalam satu misi untuk memastikan kanak-kanak yang berada di dalam komuniti berpendapatan rendah mendapat nutrisi yang diperlukan. Ia juga merupakan sebahagian daripada inisiatif kempen kami iaitu membesar dengan setiap cabaran untuk menggalakkan pengambilan susu harian di kalangan keluarga yang mempunyai anak kecil. Pengagihan pek susu UHT itu membabitkan 5 PPR terpilih di sekitar Lembah Klang.